Sebelum tu saya nak bawakan kita kepada Persediaan hati dulu Nak prepare hati dulu Hati ni nak diuruskan bagaimana Sebelum menuju ke alam pernikahan Baik Siapa tadi bawa baby? Mana baby comel tadi? Yang nangis sikit-sikit tadi Angkat Tak apa, tak apa Kita bawa analogi baby lah Ya, baby Uh, kita nak jaga hati macam nak jaga baby. Baby kita kena ada pencegahan dia, penjagaan dia dan rawatan dia, betul? Bila baby lahir. Kita bagi apa dekat baby tu? Dengan hmm. susu ibu. <laughs> kita bagi makanan terbaik di dunia, betul? Terlupa. Itu untuk penjagaan dia. Ya, yeah? makanan yang terbaik. Hati kita pun nak prepare sebelum nak nikah. Dia ya, kena prepare bagi makanan hati yang terbaik Apa dia makanan hati yang terbaik? Ustaz dah nyatakan tadi Ya zikrullah, ingat Allah Ataupun ayat ustaz yang famous Selalu uh, zikir dan juga fikir ya? Zikir itu adalah makanan hati Jangan lupakan Allah dari hati kita Kata Syekh Wali Islam Ibn Taymiyah dia kata bila kita rasa tak berdaya, hati kita cepat-cepat merayu pada Allah. La hawla wa la illa billah. Ya Allah, aku tak daya, Ya Allah, kecuali kekuatan yang kau berikan kepadaku. Kita doa begitu. Insya Allah dia dapat mengurangkan apa sahaja risiko berat yang kita sedang hadapi, bahkan menyembuhkan. Bila sebut secara spesifik, orang yang sedang demam cinta. Supaya kurang sikit bebanan tu. Okey itu Makanan terbaik bagi hati Seterusnya kita jaga baby lagi Kita bagi pencegahan Baby tu dia lahir je uh, Doktor akan bagi dia vaksin BCG dan juga Hepatitis Kalau yang aktif vaksin kat sini Dia vaksin ni kat sudut medical Dia tak ada khilaf pun antara Golongan saintis Golongan-golongan yang uh, Doktor pakar ya, Yang cukup dek pandai Dia memang sepakat bahawa vaksin tu bawa banyak kebaikan kepada dunia ini untuk pencegahan untuk dapatkan kesihatan yang lebih baik yang khilaf-khilaf ni sebenarnya orang-orang awam orang-orang yang uh, tak mendalami sangat bidang itu ataupun yang ilmu sikit-sikit je itu ada khilaf dia tapi tak apalah, saya pernah anti vaksin juga silakan saya sokong vaksin saya tak nak cerita pasal vaksin tisu medical ya. Cuma saya nak cakap budak tu dia boleh vaksin kenapa? Untuk pencegahan dia. Supaya nanti uh, tercegah daripada banyak penyakit-penyakit yang akan datang. Ikhtiar hamba. Ya? Maka hati pun kena cegah. Adakah kak baby kita dok cerita pasal cerita-cerita dalam kelambu dah? Tak tak ada kan? Kan? tak? Ah maka anak ni kecil-kecil ni Ha, ah, jaga ya adik-adik. Jangan tengok yang porno-porno. Ini yang berlaku dekat Amerika. Budak-budak dia dalam kelas budak tadika. Cikgu ngajar kat depan. Dia duduk sibuk main handphone kat bawah ni. Cikgu datang tengok handphone tu. Lepas tu cikgu tengok dia tengah tengok gambar orang. Buka baju pakai baju. Buka baju pakai baju. Tengok benda macam tu. Pasal so, Jay Lindsay, seorang pengkaji dalam bukunya The Uprising of a New Generation Dia kata saya sangat risau tengok generasi hari ini Generasi kanak-kanak Kat sana, kat western, kat barat Sebab kepala otak mereka ni Terlalu banyak dikotori oleh perbualan-perbualan yang lucah Kecil-kecil lagi, tengok cikgu ngajar kat depan Keluar kelas tu cerita Benda-benda dalam baju cikgu Hmm, na ni. Sebab apa? Tengoklah filem dia, movie dia. Kalau tak cium mulut, tak sah kan? Kalau tak ada babak-babak tu, tak sah. Diberi exposure yang terlalu awal. Ya, dalam usianya yang kecil, tak dicegah. Maka kita perlu ada pencegahan. Ada step yang betul. Ya, umur begini-begini, fokus siapkan diri. Sebab masa yang ada ni, masa yang terlalu singkat untuk kita kuasai pelbagai bidang ilmu. Ya, kalau kita fokus, biasanya kita akan lebih uh, enjoy dengan benda tu. Kita akan memberi tumpuan yang lebih baik untuk benda tu. Ya. Baik, seterusnya kita ada pencegahan, kita ada makanan. Kalau dia sakit, kita kena bagi rawatan, kena jumpa doktor dia. Maka preparation hati tu dia kena banyak jumpa dengan orang-orang yang soleh yang macam Ustaz Fahrul, macam moderator kita uh, kalau mereka ada buat halakah ke, join halakah-halakah mereka. Temui pesyarah-pesyarah yang baik, kawan-kawan yang baik yang boleh ingatkan kita kepada Allah. Kita kena jumpa. Sebab bila kita tengok wajah dia saja, kita rasa hati kita nak balik kepada Allah Subhanahu SWT. Ya, ini doktor, rawatan bagi hati. Bila hati ini biasa ditarbiah begitu, ya, insya Allah hati ini akan sentiasa ada zikir dia, ada ingat Allah dia. Dia pun akan memberikan arahan-arahan arahan kepada anggota badan ini, arahan-arahan arahan yang tak mengenepikan Allah Subhanahu Taala. Dan seterusnya bila moderator tanya tadi tentang umur ya, memanglah tak ada had umurnya. Tak ada had umurnya bila kita boleh nikah, bahkan dia kata nikahkan baby pun sah. Tapi Islam tu dia meraihkan maslahah dan menolak mafsadah. Bila sesuatu zaman tu kita tengok sesuatu tu uh, Maksadahnya lagi banyak daripada masalah Kerajaan ataupun pihak berautoriti tu berhak letakkan had-had umur dia Ni kita panggil taqiyah dan mubah Kita sepitkan benda yang harus tu Bukan haram secara mutlak Tapi pelaksanaan yang sesuai dengan zaman Contoh kat Malaysia ni boleh nikah berapa? Minimum 12. Kan kat Malaysia je hampir di serata dunia lah. 16 ya untuk perempuan, untuk lelaki 18. Eh itu had umur yang minimum. Tapi ikut hukumnya nikah yang terbaik ialah bila kita nikah dalam keadaan sunat. Digalakkan nikah iaitu kita cukup kemampuan kemampuan uh, keuangan ke uh, kemampuan batin baru kita nikah, bukan makroh, bukan haram walaupun sah nikah tu iaitu kita kena tanya diri masing-masing sebab kematangan kemampuan kita untuk letakkan diri kita di kondisi sunat itu berbeza-beza berbeza-beza mengikut sejauh mana kita prepare wallahu a'lam Terima kasih kepada yang berbahagia Ustazah Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Selain daripada soalan yang telah saya sediakan Banyak soalan yang saya nak tanya Ustaz Farul, Ustazah Fatimah Syarha saya juga berminat nak membacakan soalan langsung daripada tuan-tuan para penonton sendiri Jadi siapa yang ada handphone sila keluarkan handphone anda Dan sila SMS soalan anda sekarang kepada saya InsyaAllah saya akan bacakan soalan itu yang pertama Yang kedua siapa yang daripada tadi Facebook dia belum padam lagi ha, sila add convention cinta dambaan syurga dan ada gambar kita dekat atas tu ha, Siapa punya gambar ni masuk tu Like, like. Uh, tuliskan sekali soalan itu insya-Allah saya akan bacakan soalan anda dalam forum kita pada hari ini. SMSnya SMS-nya ke nombor sementara 013 013 709 6339. sila SMS soalan insya-Allah kami akan bacakan soalan anda. Jadi kembali semula kepada Ustaz Fahrul Muhammad Joy Ustazah Fatimah ni cerita Dari tadi tentang kahwin ni Saya pun takut juga duduk kat tengah-tengah ni Ustaz Fahrul Ustaz Fahrul tak ada tauliah untuk nikahkan orang kan Tak ada mudah-mudahan Mudah-mudahan belum ada lah Wallahualam Jadi Ustaz Fahrul ada satu falsafah Dia sebut uh, Bukan falsafah lah uh, Dia rentetan daripada hadis Rasulullah SAW Nabi sebut kalau kita nak mencari jodoh itu Ada beberapa kriteria yang penting Agama kecantikan, kekayaan dan juga keturunan. Jadi sebahagiannya menjadikan ini sebagai satu falsafah yang berbentuk nombor. Kalau seorang itu dia ada kecenderungan yang bagus dalam urusan agama, kita bagi dia poin satu markah. Kemudian jika orangnya cantik, tampan, menawan, handsome, tambah kosong di sebelahnya. Jadi sepuluh markahnya. Kalau dia seorang kaya, berduit, berkerjaya, tambah lagi kosong di sebelahnya, jadi seratus markahnya. Kalau keturunannya bangsawan ha, dan juga orang-orang mulia, orang kaya dan sebagainya, tambah lagi kosong. Maka jadi seribu markahnya. Tetapi ketika markah menjadi seribu, tiba-tiba urusan agamanya bermasalah, lalu nombor satu dibuang, maka tinggallah kosong, kosong, kosong. <laughs> Jadi ceritanya sekarang dalam hal kita mentakrifkan beragama dan ada agama tadi itu Bagaimana Ustaz Fahrul melihat tentang keperluan ini Apakah seorang itu cukup berciri solat jemaah di masjid Ataupun bertudung semata Lalu kita angkat pentakrifan beragama kepada seseorang itu Hanya beberapa aspek ataupun yang macam mana dalam maksud beragama itu Silakan Ustaz Saya lebih cenderung untuk memulakan eh, bagaimana kita memilih yang baik Kita nak memilihkan orang yang beragama, calon yang beragama Berbanding keturunan, uh, rupa dan juga harta Tetapi first thing first, perkara yang utama dulu ialah kita jadi orang yang baik dulu Selalu saya katakan memilih orang yang baik kedua Tetapi menjadi orang yang baik itu yang utama being a right person lebih utama daripada to choose the right person eh? jadi sebab apa orang yang baik insyaAllah Allah akan pandu akan bagi hidayah pada diri dia untuk memilih yang baik dan orang yang baik akan melihat kebaikan jadi silap sekali kalau kita cuba memilih yang baik tetapi kita belum berusaha untuk menjadi orang yang yang baik semua orang kagum dengan kehebatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi di sebalik kehebatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ada juga kehebatan Sri Kanji cinta Rasulullah, iaitu Siti Khadijah. Kenapa Siti Khadijah hebat? Kerana Siti Khadijah mampu memilih Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya tidak mungkin Siti Khadijah mampu memilih Rasulullah sebagai suaminya... Kalau Siti Khadijah sendiri... Bukan orang yang baik... Jadi... Rupanya takdir Allah... Memang eh, Siti Khadijah... Memang orang yang yang baik... Jadi kalau kita lihat... Satu pertanyaan dalam... Uh, pertanyaan uh, dalam soalan ini... Soalan yang telah menjadi persoalan... Ialah... Siapa orang yang baik? Siapa orang yang baik? Okay? Jadi bagi saya... Kalau tanpa agama tidak berguna apa-apa sekalipun pun. Yeah. Jadi tadi kalau cabut satu, ya, yeah, di hadapan tu, kosong yang tiga tu pun tak ada berarti apa-apa. Ya. Yeah. Saya boleh satu analogi juga, ya. Yeah. Ya, yeah. satu tu kalau tanpa agama dia macam darab dengan kosong. Apa saja yang didarab dengan kosong akan kosong dia Itulah perumpamaan hidup orang yang tanpa agama. Dia ada kekayaan, darab dengan kosong, tanpa agama, kosong. Dia ada nama, dia darab dengan kosong, kosong, tak ada apa-apa. Kerana tidak akan ada kebahagiaan, tidak akan ada ketenangan bagi orang yang menolak agama. Cuma bila sekarang ini, kita ada orang ada orang yang ada agama. Ya? Tetapi sedikit orang yang beragama, hidup beragama. Jadi bila pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu pilih yang ya yang ada agama maksudnya bukan yang ada agama Islam bukan tetapi orang yang beragama artinya orang yang menegakkan Islam di dalam diri dan dalam kehidupannya itulah yang dikatakan orang yang beragama siapakah orang yang baik berpandukan daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sempat saya ingat dulu, maksudnya tapi tak ingat matanya ialah Rasulullah bila ditanya siapa umir yang terbaik ada banyak jawapan walaupun banyak jawapan tapi terarah kepada satu Rasulullah akan memberi jawapan umir yang terbaik ialah yang terbaik akhlak dalam posisi yang lain Rasulullah kata mukmin yang terbaik ialah lelaki yang baik dengan ahlinya suami yang baik dengan ahlinya dengan isterinya Hmm. Kemudian siapa lagi mukmin yang baik dalam hadis kata mukmin oh, ataupun orang Islam yang selamat muslim lain daripada lidah dan tangannya. Rupa-rupanya semua dirangkumkan jawapan-jawapan Rasulullah tentang siapa yang terbaik rupa-rupanya akhlak ini penting kepribadian akhlak itu. Sebab itu dalam satu cerita ada seorang wanita yang malamnya solat, siangnya berpuasa sunat, tetapi ada satu kecacatan bagi wanita itu, iaitu mulutnya menyakiti hati jirannya, sering menyakiti hari hati jirannya. Rasulullah kata, la khaira fiha wa hiya min ahli nar. Dia bukan orang yang baik tetapi kedudukannya di api dalam api neraka, ahli neraka. Dan satu ketika yang lain seorang lelaki datang ke majlis Rasulullah tiga kali. Tiga-tiga kali dia datang, Rasulullah bagi tahu kepada para sahabat, sebentar lagi akan datang seorang ahli syurga. Tiga kali Rasulullah kata begitu. Waktu itu, Abdullah bin Umar dia eh, nak menyelidik apa rahsia lelaki ini. Kerana bila Rasulullah kata dia ahli syurga, confirm dia ahli syurga. Sebab Rasulullah itu sadiqul masduq. Benar, lagi dibenarkan. Abdullah bin Umar sajalah duduk untuk menjadi tetamu dan dia tengok tiga hari kehidupan orang ni, way of life dia. Rupa-rupanya dia biasa-biasa saja. Biasa-biasa ni ukuran para sahabat. Minta maaf ya. Biasa-biasa ni ukuran sahabat, bukan ukuran kita. Ukuran kita biasanya lewat solat. Ha, itu biasa banyak makan, itu biasa-biasa taraf kita. Tetapi ini dia tak ada extraordinary berba bersama, berbanding dengan sahabat. Dia jaga ibadah hidup, ibadah yang wajib, dia jaga ibadah-ibadah sunat rawatin tak ada tak ada yang lebih-lebih sangat duhunya tak ada lebih kurang sama je macam orang awam macam sahabat yang lain lah juga tetapi sahabat yang lain ada yang lebih hebat amalan itu, tetapi Rasulullah tak confirm ahli syurga tetapi lelaki ini confirm ahli syurga akhirnya bila dah lihat sama saja Abdullah bin Umar pun tanya apa rasa kamu didesak desak-desak akhirnya dia kata dalam hatiku tidak ada rasa hasad pun pada orang lain itu merujuk lagi kepada soal akhlak. Ha? Jadi kalau dikatakan wanita yang baik, lelaki yang baik sebagai calon suami kita, calon isteri kita ialah wanita atau suami yang berakhlak. Saya nak rujuk kepada kepada akhlak. Akhlak ini adalah buah ibadah. Ingat tu, akhlak adalah buah ibadah. Dalam Islam ada rukun iman, rukun Islam dan ihsan. Rukun iman umpama benih atau akar. Rukun Islam umpama pohon ataupun batang bagi pokok. Dan akhlak adalah ihsan ataupun buah bagi pokok. Walaupun kita sebut akhlak itu sebagai indikator manusia itu baik atau tidak. Tetapi buah itu hanya timbul apabila ada benih, akar dan juga batang yang baik. Bawang pokok. Sebab itu kita tengok dalam ajaran Islam ya yeah? solat solat itu rukun iman betul eh rukun Islam kita mak rukun Islam solat tu apa tujuannya inna solata tanha ni fahsyat iwan mungkar sesungguhnya solat itu mencegah daripada fahsyat dan mungkar mencegah tidak melakukan fahsyat dan mungkar ini akhlak ya yeah? kita tengok balik puasa apa tujuan puasa? Kutiba alaikumusiam, kamakutiba alalazina min qaplikum, la'allakum tatakun. Bertakwa kepada Allah. Antara ciri orang yang bertakwa, ialah orang yang berakhlak juga. Baik. Sebab itu, saya nak khususkan kepada wanita. Wanita yang baik, ialah wanita ahli syurga. Syarat untuk seorang wanita masuk syurga ada empat. Syarat wanita... Untuk masuk syurga ada empat. Yang pertama mudah saja empat eh? ni. Yang pertama dia menjaga solatnya. Yang kedua dia berpuasa. Yang ketiga dia menjaga maruah diri dan yang keempat dia mentaati sunnah. Ya. Yeah? Dalam hadis ini, dalam syarat ini ada empat ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memisahkan antara ibadah dan akhlak antara pohon dan juga buahnya. Jadi kalau nanti anda nak memilih, memilih ataupun sebagai calon ya akhlaknya kita tengok tetapi kadang-kadang akhlak ini dia boleh ya dia boleh berpura-pura. Tetapi kita kena tengok bagaimana ibadahnya pula. Eh ya, bagaimana solatnya? Bagaimana dia menutup aurat bagi yang orang, orang perempuan kita kena tengok situ Subhanallah cuba kita tengok empat tadi eh Pertama menjaga solat yang kedua menjaga puasa ya yang ketiga maruah diri dan yang keempat mentaati suami Dua yang pertama ialah hablum minallah manakala dua yang kemudian yang ketiga dan yang keempat ialah hablum minannas Rupa-rupanya orang yang baik, calon yang baik ialah orang yang menjaga hablum minallah dan menjaga hablum binannas. Subhanallah. Daripada sinilah saya kata bukan mudah untuk melihat dan menilai orang tu baik atau tidak. Betul eh? Bukan mudah, ya. Yeah? Kadang-kadang kita tengok eh wanita yang kau pilih tu dia tutup aurat, kita tengok dah jaga solat. Belum tentu Solat dan tutup aurat itu Menghasilkan buah okay. Ada orang solat Macam wanita tadi Solat malam dan juga siangnya puasa Tapi tak ada berbuah Betul? Kita pun kahwinlah dengan dia Kerana dia solat Kerana dia tutup aurat Rajin ibadat Tapi Mulut berisik Sangat menyakitkan hati Sebab apa? Sebab Kita lihat Pohon yang dia tanam tidak berbuah. Yang kita nak nilai, yang kita nak makan ialah buahnya bukan pokoknya. Jadi sebab itu dalam memilih jodoh, ya, kita mesti mula mem, mem, uh, meminta sungguh-sungguh taufik dan hidayah kita daripada Allah untuk memilih yang baik. Saya bagi tiga ataupun empat cara untuk memilih yang baik. Pertama jadi orang yang baik. Yang kedua, ikut pilihan orang yang baik. Yang ketiga, kita ikut kaedah yang baik. Ikut kaedah yang baik. Ya. Yeah? Jadi apabila kita mudah dengar ya, eh, untuk membezakan antara yang baik dengan yang buruk itu mudah. Kita tengok dia tak solat. Kemudian kita tengok dia punya akhlak buruk. Itu boleh kenal. Kata peribahasa Cina. Untuk mengenal kejahatan, untuk mengenal kebaikan, seribu tahun tak cukup. Tetapi untuk mengenal kejahatan, satu hari sudah terlalu lama. Boleh faham ya? Eh? Jadi kita nampak calon yang tak elok senang je. Tetapi ni macam mana dua-dua ni -dua elok? Dua-dua tutup aurat, dua-dua solat Siapa yang terbaik? Mursi kata ambil dua-dua. <Sess> <Keren>, eh. <Sess> isteri ada kat sini. Ada. Kalau oh, isteri ada minta maaf jangan naik ke pentas. Okey. Eh? Baik. Kita bila berdepan dengan dua yang baik, mana yang terbaik? Di sana ada yang dikatakan istiqarah. Ha, ah ini yang penting. Balik kepada Allah. Sebab tu dalam membuat pilihan Saya nak tutup soal jawapan ni Dengan let go and let God Let go, dah susah-susah sangat Let God Minta kepada Allah, minta panduan Kita dah tengok-tengok supaya kita memilih Yang terbaik untuk kita Kadang-kadang orang tu baik Tetapi tak baik untuk kita Dia baik untuk orang lain Boleh faham kan? Eh? Ini dalam Islam, kita tak ada trust Kadang-kadang kita rasa baik, baik betul tiba-tiba ha, disambar orang lain. Jaga hati kita. Dia baik, tetapi dia baik untuk orang lain. Yang baik untuk kita akan datang. Dengan syarat kita menjadi orang yang baik. Insya-Allah. Itulah panduan memilih orang yang beragama tadi. Mudah-mudahan sikit sebanyak cetusan sajalah bukan yang tepat, tapi satu uh, satu asas untuk kita mendapat pencerahan lebih lagi daripada para asatizah kita insya-Allah. Terima kasih yang bapak Ustaz Fahrul Di atas pencerahan tadi Saya tertarik dengan sentuhan Ustaz Fahrul Tentang dua perkara yang menyentuh tentang Hablu bin Allah Dan juga dua perkara tentang Hablu bin Berkaitan dengan wanita Dia mengingatkan saya tentang surah Al-Asr Yang sebutkan Illa alladhina amanu wa amilu salihat Wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bil Kecuali orang orang manusia Sungguhnya manusia dalam keadaan rugi Melainkan empat perkara ini amanu wa amilus salihat berkaitan dengan hablu minallah wa tawassaw bil dan juga wa tawassaw bis berkaitan dengan hablu minannas. Jadi saya ada dapat SMS soalan. Rasanya kalau saya lontarkan ke semua soalan ini saya rasa forum kita akan bersambung sehingga hari Isnin rasanya ni. Sebab soalan menjangkau kepada 40 lebih soalan ni. Terbagi kalau Safahru Ustaz 20 Ustazah Fatimah 20 Ketik juga ni Ustazah Tapi tak apa sebelum saya bacakan soalan itu Ingin juga saya kongsikan sedikit dengan Ustazah Ada satu falsafah mengatakan Dia kata cinta ni bagaikan air Air itu kalau menitis jatuh Ke atas tanah yang subur Maka dia akan menghasilkan tanaman yang segar Baik dan bermanfaat Tapi kalau air itu menitis jatuh atas tanah yang kering kontang dalam keadaan tanahnya tidak subur, bermasalah dan sebagainya lalu dia tidak akan memberi kesan yang baik dalam hal tumbuhnya tanaman yang bagus. Jadi dalam persoalan dia menyamakan cinta itu bagaikan air itu dilihat dari satu sudut bagaimana cinta itu kalau datang kepada suatu hat, sekeping hati yang baik, yang bersedia, yang bagus, yang berkualiti ia boleh menjadi satu perkara yang memotivasikan seseorang Tetapi barangkali kalau cinta itu datang ke atas hati yang mati Hati yang kotor, hati yang mempunyai sifat-sifat keji Dia hanya boleh merangsang nafsu dan merosakkan peribadi seseorang Jadi sejauh mana pencerahan daripada ustazah berkenaan dengan Bagaimana kita bukan memasalahkan cinta tetapi persediaan hati kita kerana perkataan cinta C I N T A 5 huruf inilah kadang-kadang membuatkan banyak manusia yang tidak terkendali hidup. cari cari carilah pasangan hidup betul, -betul oh kawan bahagia berseri rumah tangga